saya daripada sekolah Taman Bukit Indah di Johor, di JB. Seperti saya kata tadi, beliau adalah seorang yang sangat kreatif dan inovatif di dalam PDP. Pernah mewakili Malaysia ke Paris sebagai Microsoft Innovative Educator Expert. Dan sekolah beliau juga banyak melakukan inovasi-inovasi tentang PDP. Salah satu daripadanya, sekolah beliau diiktiraf sebagai sekolah Microsoft Showcase School. Dan juga banyak lagi ya pencapaian-pencapaian yang telah beliau perolehi sepanjang pengkhidmatan beliau sebagai guru di sekolah Taman Bukit Indah di JB. Jadi saya tak nak melengahkan masa. Banyak saya rasa Cikgu Fazli nak bercerita dengan kita tentang macam mana kita nak meringankan beban kita sebagai pendidik dengan menggunakan teknologi Microsoft Teams untuk pembinaan ERPH. Jadi saya serahkan pentas kepada Cikgu Fazli, dipersilakan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Terima kasih kerana mengikuti live pada pagi ini. So, saya akan menerangkan mengenai penggunaan ERPH menggunakan Microsoft Teams, bukan setakat bukan sekadar ERPH. Di SK Taman Bukit Indah, kita menggunakan Microsoft Teams sebagai school management system. So, one stop center dalam menggunakan Microsoft Teams. Okey, sebelum saya menerangkan mengenai penggunaan ERPH di SK Taman Bukit Indah, so, sebuah sedikit mengenai saya. So, nama saya Muhammad Fazli bin Ishaq, merupakan salah seorang MBA expert 2020-2021 dari SK Taman Bukit Indah, Johor Bahru, Johor. So, ada SK TBI, ada dua dalam Malaysia ni, satu di Ampang, satu di JB. So, saya di JB lah. So, saya punya blog menggunakan Facebook je, perkongsian saya banyak menggunakan Facebook sendiri. Dan saya merupakan seorang guru sains dan juga guru ICT, guru penyelara bestari di SK Taman Bukit Indah. So, saya punya education background, Bachelor of Art, Design of Technology for Primary School, twinning program antara Institut Perguruan Tunus St. On dengan Canterbury Christchurch University di UK. So, saya punya favorite Microsoft tools ni, banyak menggunakan Skype untuk MGLC. So, tarikh MGLC pun dah keluar bulan 11 nanti. So, jangan lupa kita sertai sama-sama. And saya suka, of course, Teams. Setiap hari menggunakan Teams. And then, OneNote. So, OneNote ni sangat powerful tools. Teams dengan OneNote ni bila digabungkan, dia meletup lah. Boleh meletup sangat. Okay, and then kita ada Minecraft Education Edition. Okay, kemudian saya punya favorite course dalam MEC. Bagi siapa yang tak tahu mengenai MEC, MEC ialah Microsoft Educator Center. So, favorite saya punya course ialah Digital Citizenship. Okay, kenapa saya suka benda ni? Sebab kita nak kena create student kita ni for future. Dia kena tahu mengenai Digital Citizenship. So, maksudnya bukan setakat patuh kepada rukun negara, tapi dia juga patut menjadi seorang warga negara yang baik dan warga internet yang bagus. Okay, so the best advice yang saya pernah terima daripada Puan Akma, sekarang beliau merupakan KPPK di bahagian pengurusan sekolah harian. So, apa advice-nya ialah, a good teacher is a teacher who be able to inspire his or her students to be a good citizen for the nation. Okay, ini yang tengiang-ngiang lah. So, saya mula berjumpa beliau pada ketika di Paris. Beliau merupakan salah seorang pegawai pengiring bagi pasukan Malaysia sepanjang berada di sana. So, banyak yang saya belajar daripada beliau. Okay, so tanpa membuang masa, saya akan menerangkan sedikit mengenai apa yang dilakukan di SK Taman Bukit Indah menggunakan Microsoft Teams. Okay, so saya minimize dulu. Okay, ini merupakan Microsoft Teams yang digunakan di SK Taman Bukit Indah. Kalau penonton boleh lihat, so kami di SK Taman Bukit Indah mempunyai semua kelas menggunakan Microsoft Teams. So setiap kelas ada team sendiri. Okay. So, untuk kelas-kelas yang lain saya tak akan terangkan hari ini. So, saya akan lebih fokuskan kepada pengurusan sekolah dan juga ERPH.
So untuk tengok lebih lanjut, so kita akan masuk ke SKTBI Teachers ni. Okay, so pengurusan menggunakan ERPH menggunakan Teams ni sangat-sangat memudahkan, dan ada feedback-feedback daripada guru-guru sekolah saya, walaupun guru-guru veteran, sangat mudah untuk digunakan. Okay, apa yang kita perlukan, capaian internet untuk Microsoft Teams. Tapi jika cikgu-cikgu tak ada internet, tak apa, dia boleh buat dulu di rumah menggunakan OneNote. So once connected to the internet, segala ERPH tersebut akan diupload ke dalam staff notebook. Okey, untuk menghasilkan ERPH ni, kita boleh gunakan dua, iaitu class notebook, dan satu lagi kita boleh gunakan staff notebook. Okey, kita boleh gunakan class Teams ataupun staff Teams. Okey, sebenarnya dia ada empat, ada empat jenis Teams. Yang pertama staff Teams, yang kedua ada class Teams, and then dia ada kedua, ketiga ialah PLC Teams, and last sekali ialah anyone. So apa yang kita boleh gunakan yang untuk ERPH ni, kita boleh gunakan class Teams, kita boleh juga gunakan staff Teams. Apa yang digunakan di SK Taman Bukit Indah, kita menggunakan staff Teams. So bila menggunakan, apa beza staff Teams dengan class Teams? Untuk staff Teams ni, kita tak boleh create assignment lah. Okay, so kalau cikgu nakkan ERPH yang menggunakan konsep assignment, cikgu-cikgu boleh beralih ke class Teams. Okay, so kita boleh set due date bila cikgu kena hantar. So untuk SK Taman Bukit Indah ni, kita create platform based on trust. Okay, pentadbir percayakan guru, dan guru sebagai amanah sebagai seorang guru, dia akan menghasilkan lesson plan ni lah setiap hari. Okay, so apa, saya go through dulu overview apa yang ada. Okay, so dekat sini kita boleh tengok di bahagian tepi ni, kita ada channel. Okay, so kita boleh create sehingga 10 channel . Okay, so yang pertama ialah general. General ni memang tak boleh nak rename lagi lah. So segala maklumat yang umum akan masuk dalam general. So kita kemudian kita ada acara sekolah. Okay, apa-apa event sekolah kita akan uploadkan ke dalam Teams ni. So cikgu-cikgu lebih alert berbanding kita menggunakan Telegram ataupun platform-platform yang lain lah, yang lebih personal. Okay, kemudian untuk haiwan murid kita ada, and then kita ada guru, jadual guru ganti harian. So cikgu-cikgu tak diedarkan lagi slip. So kita boleh menjimatkan kertas, dan jika kita boleh selamatkan bumi lah, lebih banyak kertas berjaya dikurangkan, lebih kurang pokok-pokok dipotong untuk menjadi kertas. Okay, so kita boleh tengok kat sini. So cikgu-cikgu just click kat sini, guru-guru yang terlibat dalam dalam relief akan dimention. So bila dimention, notification akan muncul di telefon bimbit masing-masing. And then kita ada co-curriculum, maklumat-maklumat co-curriculum. And then bila ada mesyuarat dan bengkel, kita bukan sekadar mesyuarat secara fizikal, kita juga ada mesyuarat-mesyuarat secara dalam talian. So minit-minit mesyuarat akan diuploadkan ke dalam satu channel. So lepas ni mudah nak trace balik kat mana satu minit mesyuarat yang lepas. And then kita ada info dengan pengumuman penting. Okay, so kat sini ada learning from home. And then kita juga ada pentadbiran curriculum. So file-file pengurusan panitia akan berada di dalam pengurusan panitia ini. Okay, so semua panitia ada kat sini. And then the latest one, iaitu kita ada PBD. So pengisian PBD di SK Taman Bukit Indah dilakukan secara dalam talian. So kita ada customized link untuk setiap kelas. Kalau boleh tengok di sini, ada setiap kelas daripada tahun 1 sehingga tahun 5. Okay, and okay, kemudian kita ada rekod penghantaran ERPH. Okay, yang ini saya akan terangkan lebih lanjut selepas saya terangkan mengenai ERPH. Okay, so kita balik kepada general untuk tengok ERPH.
Okey, so sebelum saya masuk ke staff notebook iaitu kami punya ERPH, kami menggunakan Teams ni sebagai salah satu platform untuk school management system di mana segala-gala pautan yang kita perlukan, apa yang kita gunakan di SK Taman Bukit Indah ni, kita masukkan ke dalam Teams. Okey, contoh kita menggunakan kelas 1 to 3 untuk maklumat sahsiah murid. Kemudian kita ada masukkan juga laman web rasmi SK Taman Bukit Indah. So bila cikgu-cikgu ni buka komputer di sekolah, dia automatik akan start dia auto run. Bila di startup komputer tu, dia akan keluar terus Teams. So cikgu-cikgu ni dia tak perlu lagi nak ingat URL yang banyak tu. Nak masuk APDM apa URL dia, itu yang kita nak kita nak elakkan. So kat sini, so cikgu-cikgu yang terlibat dalam penggunaan portal digital learning ni, dia juga boleh masuk ke portal Delima melalui Teams juga. Okay, itu yang specialnya bila kita gunakan Teams ni. And then selain itu saya ada masukkan juga ID portal Delima ni. Saya tak perlu paparkan lah. So kat sini nanti maklumat-maklumat guru di SK Taman Bukit Indah. And then harian cikgu-cikgu akan mengisi kehadiran di APDM. So sama juga, masuk melalui Teams juga. And then bila boleh masuk and masukkan ID pengguna dan kata laluan dan boleh tanda kehadiran secara dalam talian. So bila berlakunya peperiksaan, cikgu nak isi markah peperiksaan, dia akan pergi ke SAPS untuk isi markah peperiksaan dan maklumat-maklumat terkini daripada PPD, Pejabat Pendidikan Daerah Johor Bahru pun kita boleh akses dari sini. Kemudian kita juga ada integrasikan buku panduan pengurusan. So selalu bila kita print ni, kita nak refer balik, kadang-kadang kita nak refer balik secara cepat. Okey, kadang kita tak bawa. So bila ada dalam Teams ni, kita boleh akses menggunakan komputer ataupun smartphone sendiri. Selain itu juga tempahan untuk jadual pencerapan. So bila nak pentadbir masuk mencerap cikgu-cikgu ni, so dia boleh isi kat sini lah. Okey, boleh nampak cikgu-cikgu ni bila nak dicerap oleh pentadbir. Okey, so dia boleh refer kat sini. Okey, so now saya dah terangkan mengenai school management system di SK Taman Bukit Indah ni. So sekarang saya nak masuk ke staff notebook. Okey, staff notebook. Okey, bila masuk ke staff notebook, ini ialah kami punya platform ERPH. Kalau boleh tengok di paparan di sebelah kiri ni, dia ada nama-nama guru. Okey, nama-nama guru. So sekarang saya menggunakan akaun pentadbir, so saya boleh lihat semua guru, termasuklah nama guru besar lah. Okay, so guru besar dia akan pegang dua akaun, dua ID. Yang pertama ID pentadbir RPH, dan yang kedua dia akan pegang yang iaitu ID personal dia lah untuk masukkan ERPH. So pentadbir perlukan dua ID. Okey, so pentadbir dia dapat lihat semua nama guru yang berada di dalam SK Taman Bukit Indah ni. So kalau saya masuk akaun personal saya, saya akan nampak nama saya sendiri je. Saya tak akan nampak nama orang lain. So cikgu-cikgu tak perlu risaulah. Kawan-kawan tengok tak RP cikgu. Okey, sebab apa kita rasa menggunakan macam saya cakap tadi, kita work on trust. Kita tak ada due date assignment submission, kita tak ada pentadbir perlu tetapkan bila nak kena hantar ERPH. So cikgu-cikgu ni memang dah tahu dan diamanahkan. So sebagai amanah sebagai seorang guru, dia akan buat ERPH secara seharian. Dia hanya perlu klik pada namanya. Okey, contoh saya buka satu. Okey, so contoh saya buka cikgu saya ni, cikgu Syakiri ni. So bila dia klik kat sini, dia ada kandungan buku RPH, sama je macam apa yang kita gunakan dalam buku. So yang lebihnya, yang senangnya dia boleh upload lah yang cantik-cantik kat sini. Okey, so contohnya dalam kandungan buku RPH ni, dia ada falsafah pendidikan kemasaan,
ada tata susila profesyen perguruan, and then ada PPPM. Sama seperti apa yang ada dalam buku RPH yang sebenar. So kita tak perlu print, okay? Tak perlu nak print satu persatu untuk dimasukkan ke dalam RPH. Sebab sebelum ni, tahun lepas SK Tambang Kidah menggunakan file. So cikgu-cikgu setiap tahun dia nak kena print yang baru, and kemudian bila setiap hari dia akan kelang kabut lah nak cari printer. So tahun ni tahap penggunaan printer tu ada yang tak habis lagi dia punya ink tu. Sebabnya kita tak perlu print lagi, and then kita perlu masukkan. And then dia juga ada tugas-tugas khas. So sama seperti apa yang diperlukan di dalam RPH. Okay, kemudian ada jadual waktu persendirian. Sama juga seperti RPT. RPT pun tak di print, dimasukkan terus ke dalam ni, ke dalam Teams. Okay, seterusnya untuk RPH. Okay, so dia akan dibahagikan macam ni. So minggu 1 sehingga yang paling latest akan berada di bawah. Okay, so divider ni tak diseragamkan. So boleh guna yang comel-comel pun boleh, tak ada masalah. Secikgu ni suka apa Pokemon, dia letak Pikachu lah. Okay, so minggu 1, 1 Januari hingga 2 Januari. So untuk RPH-nya akan berada di dalam ni. Apa yang lebihnya, bila kita klik je, dia akan terus paparkan RPH kita tersebut. Okay, so dia tak perlu nak external link lagi dah. Okay, bila klik terus dipaparkan. So apa feedback yang kita dapat daripada last yang kita dilawati oleh Nazir Negeri Johor pada bulan Februari kalau tak silap. So guru besar hanya perlu berikan handphone guru besar tersebut, and Nazir tersebut hanya perlu klik pada nama guru yang dia nak tengok sahaja. Okay, so dia dapat detect lah kat sini. So yang kedua, bila ERPH macam ni, kita ada dua account. Satu account guru yang guru-guru pegang, satu lagi account pentadbir. So jika cikgu tersebut ada masalah untuk akses dia punya ERPH, ada masalah komputer ke, komputer tiba-tiba hang ke, dia boleh buka kat mana-mana je komputer. So komputer yang berada di mama komputer ni ada lebih kurang 70, so dia boleh pilih je yang mana dia nak dan dia boleh buka. So dia tak perlu nak risau tiba-tiba RPH hilang, tiba-tiba kena virus ke, kena ransomware ke. So RPH dia selamat. Okay, dia tak perlu nak type balik semula daripada minggu pertama bulan Januari tersebut. Okay, itu yang apa yang berada di RPH. So apa yang kita masukkan ialah kita masukkan menggunakan, bila kita insert file as attachment. Kita masukkan di sini ialah insert file print out. Dia ada dua kat sini, insert as attachment. Yang kedua ialah insert file print out. So saya akan demo lebih lanjut mengenai insert file print out ni kemudian lah. Apa beza insert as attachment, apa benda insert file print out. Okay, sebelum saya teruskan, moderator ada soalan tak? Belum lagi cikgu, teruskan. Okay, saya teruskan eh. So saya teruskan, kita mula daripada zero. Macam mana kita nak create Teams ni? Macam mana cikgu dah mula-mula nak ada Teams? So sekarang kita dah ada account Delima, iaitu portal digital learning yang Malaysia punya, yang cikgu-cikgu dapat yang @MOEDL tu. So semua guru dah dapat, semua sekolah dah dapat. So cikgu boleh access juga Microsoft Teams ni. Okay, so mungkin tak sama dengan saya ni sebab kita memang dah implement di SK Tambang Kidah. So bila cikgu first time login nanti akan kosong lah, belum ada Teams lagi. So macam mana cikgu nak buat ni? Cikgu boleh create join, boleh klik dekat sini di penjuru sebelah kanan ni, dia ada join or create Teams. Okay, semudah itu je, join or create Teams. So dia akan keluar paparan macam ni.
ada create teams or join a team with a code. Okay, and then ada public group kat sini lah. Okay, so bila cikgu nak hasilkan satu team, cikgu perlu klik pada create teams di sini. So dia akan keluar paparan macam ni. Dia ada, macam saya cakap tadi, dia ada empat jenis team type. Okay, yang pertama class teams. Okay, yang ini kita gunakan untuk student kita. Kemudian kita ada professional learning community punya team. And then kita ada staff team and others. So others, sebelum ni nama dia anyone kat sini. So dua ni kita boleh gunakan sebagai platform untuk ERPH. Class team, kalau cikgu nak buat cikgu yang lain perlu hantar, ada deadline, so perlukan gunakan class team lah. So kalau macam nak ikut apa yang SKTAR mungkin dah buat, kami menggunakan staff teams. Okay, so saya klik pada staff teams. Dekat sini dia akan dia minta namakan. So contohnya contoh, buat contoh ERPH My Digital Maker. Okay, so kemudian di, dekat description ni kita boleh letak lah, dia optional, nak letak pun boleh, tak nak letak pun boleh. So cikgu nak tulis kat sini strictly for teachers only pun boleh, and then apa-apalah description mengenai teams ni. So dekat privacy ni, privacy ni sebab benda ni sensitif untuk dokumen rasmi, so kita akan masuk menggunakan private. So private ni owner, iaitu creator teams ni sahaja yang boleh add orang lain. Orang lain tak boleh nak add. So tak boleh sesuka hati. So student tak boleh request untuk join, tak boleh. So kita akan gunakan private. And then kita klik next. Okay, so sekarang dia minta kita add cikgu-cikgu dalam ni. So cikgu boleh type lah. Cikgu tak perlu type nama penuh cikgu-cikgu yang lain. Cikgu perlu type 3 huruf yang pertama je. So dia akan dia akan keluar auto suggestion lah. Okay, contoh saya nak add add diri sendiri lah. Saya add diri sendiri Fazli. So saya boleh add lagi. Contoh ni saya punya technician, saya add juga. So ada 2 orang. So kalau cikgu ada 40 orang, cikgu add lah 40 orang. Tapi benda ni sekali buat je cikgu. Admin je lah yang kena buat. Dia tak bukannya setiap hari nak kena buat macam ni. So sekali saja, iaitu awal tahun. So nanti dah tak lama lagi bulan 12. So bulan 12 dah boleh create. Okay, so kita boleh add. And dekat sini kita boleh jadikan dia owner ataupun member. Tapi ingat, bila kita jadikan owner, cikgu tersebut dia takkan ada dia punya bahagian dalam staff teams tu. Okay, so dia akan jadi member sahaja. So nama saya ni pun akan jadi member sahaja. So seorang sahaja owner, iaitu ID pentadbir. So once dah close, so kat sini lah kita akan ada. So kat sini automatic akan ada satu sahaja channel. So macam mana kita nak tambah lagi channel? Kita boleh klik pada sini di sebelah 3 titik di sebelah ERPH nama teams kita ni, and then kita ada manage team. So kita boleh add channel. Okay, boleh add channel. Okay, contohnya kat sini Panitia BM. Okay, so privacy ni kat sini kita boleh set juga standard. Kalau standard ni semua cikgu dalam team sini boleh access, ataupun kita nak private kan. Kalau private ni kita boleh specific kan cikgu-cikgu mana sahaja boleh access. Contohnya cikgu BM sahaja boleh access. Itu perbezaan dia itu perbezaan antara standard dengan private. So kalau standard, semua guru dalam sekolah tersebut boleh access channel tersebut. Ataupun kalau private, cikgu-cikgu yang kita beri akses sahaja yang boleh akses. Okay, so saya pilih standard. And kena klik dekat sini. Automatically show this channel in everyone channel list. Kalau cikgu tak klik kat sini, dia takkan keluar dekat orang lain. Cikgu-cikgu lain dia takkan keluar, dia takkan jumpa. Dia kena show kemudian. Okay, so untuk memudahkan cikgu-cikgu yang lain, sebab kita nak memudahkan kerja-kerja cikgu yang lain.
Okey. Pentadbir untuk admin tambah kerja sikit pun tak apa, sikit je. Okey. And kita add. So kita ada panitia BM kat sini. Okey. So sekarang dekat sini ada post, ada file, ada staff notebook. Ini sahaja yang akan ada secara by default bila kita create teams. Post ni apa benda yang kita post akan muncul di sini. Contohnya saya ada maklumat, saya boleh type kat sini and then dia akan keluar kat sini. So contoh saya cakap selamat datang, dia akan keluar macam ni. Okay, tadi kalau cikgu perasan ada header yang cantik-cantik tu, kita boleh buat announcement. Okay, so kita boleh create announcement, kita boleh pilih gambar kat sini, choose illustration. Contoh kita tulis ni selamat datang. Okay, kemudian kalau kita nak cikgu dah sebut alert, kita boleh mention nama dia. So kita type lah nama dia. So dia akan keluar suggestion kat sini and then kita boleh itu boleh send. So dia akan keluar macam ni. Okay, itu di bahagian post. So apa-apa file yang kita letak, dia akan muncul di bahagian file di sini. Okay, so sekarang kita kita bergerak ke arah penghasilan staff notebook. Okay, so untuk first time, staff notebook kita kosong. Kita nak kena set up dulu. So tugas penyelaras nanti boleh set up one note staff notebook. Okay, so saya akan klik pada blank notebook. Okay, dia ada collaboration space, ada content library. Okay, collaboration space ni, apa beza collaboration space dengan content library? Okay, collaboration space ni, anyone yang ada dalam Teams ni, kita boleh collaborate dengan bahan yang kita letakkan dalam collaboration space. Okay, so semua orang boleh letak, semua orang boleh edit. Untuk content library ni untuk pentadbir sahaja, dia nak letak bahan apa untuk diakses oleh cikgu-cikgu lain. Cikgu-cikgu lain hanya boleh lihat sahaja. Dia tak boleh nak tambah, dia tak boleh nak padam, dia tak boleh nak buat apa-apa. Dia boleh lihat sahaja. Itu bezanya collaboration space dengan content library. And then kita ada leader only section. Leader only section ni pentadbir sahaja yang ada untuk section ni. So kita tak perlukan pun sebenarnya untuk ERPage ni. Dan kita juga ada private notebook. Private notebook ni dia, contohnya saya nak buat private sendiri kat notebook tu, saya boleh tambah sendiri. Okay, itu penerangan mengenai collaboration space, content, apa itu content library, apa itu leader only section, apa itu private notebook. So saya klik next kat sini. Okay, so dekat sini nanti dia akan keluar nama cikgu lah. Okay, so dekat sini kita boleh namakan section. Contoh kat sini by default dia ada 5 section. So kita boleh tambah lagi section yang lain. So bila kita nak, saya namakan kat sini kandungan buku ERPH. So, kemudian RPH RPT BSKP modul pengajaran. Okey. Kemudian kalau kita nak cukup nak tambah lagi section buku teks, boleh tambah lagi buku teks. Okey. So saya markkan buku latihan murid. Boleh tambah lagi juga aktiviti guru pun boleh tambah. So kat sini kita boleh tambah ikut apa yang kita nak ada dalam ERPage kita. So kita klik create. So dia mengambil masa yang sedikit untuk ready untuk first time. So benda ni tak berlaku setiap hari lah, sekali sahaja. Okay, sekali sahaja dia memerlukan masa. So selepas ni kita dah boleh gunalah. Okay, so di
saya terangkan sementara kita tunggu staff robot kita ni ready. So saya terangkan dekat sini di kita boleh expand tab, so boleh besarkan, so boleh buat kerja tanpa gangguan di sebelah, ataupun kita boleh kecilkan balik. Kemudian kita boleh reload tab, tiba-tiba error kat sini, and then kita boleh reload dekat sini, reload tab. And dekat sini kalau ada website, kita akan go to website lah. Kita boleh buka OneNote kita ni di website. Okay, so sekarang kita punya ni dah siap. Dan suka saya nak mention dekat sini, ada sync status ni. Sync status ni penting. Sebab apa? Contoh kalau tengah buat, sync status ni masih tengah berpusing macam gini. Sync status ni, saya besarkan sikit lah, mungkin tak nampak sync status ni. Okay, ni sync status ni. Ada logo awan and pastikan dia ada tick. So maksudnya dia auto sync lah. So apa cikgu buat di komputer cikgu akan keluar di komputer pentadbir, dan pentadbir boleh semak lah. So kalau kat sini masih dalam sync in progress, sync in progress, apa yang kita buat RPH kat sini masih belum keluar di komputer pentadbir, macam tu. So nanti ada isu, nanti takut ada isu, kenapa saya buat tak keluar-keluar dekat ni. So selalunya bila kita buat, tiba-tiba internet tak ada, internet terputus ke, internet tergenala macam baru ni. So tengok dekat sini, once connected, cikgu tak perlu nak klik apa-apa, memang dia auto sync. Dah, jangan risau mengenai tersebut. So dekat sini kita ada yang session tadi, collaboration space, content library and leaders only. So kita boleh tengok staff saya ni ada dua, contohnya kat sini macam ni. So bila saya klik pada Muhammad Fazli ni, so dia adalah session yang saya create tadi. So RPT, RPH, modul pengajaran. Okay, so kalau dia nak tambah section sendiri pun boleh, dia boleh tambah section sendiri. So sama juga dengan staff yang kedua, tembakan buku. So dia akan ada yang sama, cuma dia punya susunan tu kadang berbeza sedikit susunan dia. Okay, tapi kita boleh ubah lah. Contohnya kita nak naik RPT kat atas, kita boleh letak RPT kat atas. So kita boleh rearrange balik. Okay, contoh macam itulah. And dekat sini bila kita nak buat RPH, okay, contoh saya nak buat RPH dekat sini, kat sini dia automatik akan keluar untitled page. Kalau right click pun memang tak ada rename page kat sini. So macam mana nak namakan kat sini, nak namakan untitled page ni? So just click je pada garisan ni, kita tulislah minggu pertama tahun 2021. Dah tak sabar nak tahun 2021, banyak cabaran tahun 2020 ni. Okay, so automatik bila kita type dekat sini, automatik dia akan rename dekat sini. Okay, kemudian kita boleh tambah page lah, contoh hari Ahad. Okay, hari Ahad. So kalau tengok kat sini, apa yang kami buat di SK Taman Bukit Indah, hari Ahad ni kita jadikan sub page. Okay, so right click, so make sub page. So dia akan ada berada di bawah minggu satu. So maksudnya Ahad ni akan berada dalam page minggu yang pertama. So dekat sini dia tak nampak obvious, tapi bila buka dekat OneNote, kita boleh collapsekan dia dekat sini. Okay, so contoh hari Ahad, dia dah buat lesson plan hari Ahad. Okay, so dia boleh masukkan lah RPH dia untuk hari Ahad. Okay, so sekarang macam mana nak masukkan ERPH? Contoh, klik dekat sini, kita akan menggunakan insert. Okay, bila insert, akan ada dua jenis insert bila kita nak insert file ni. So untuk insert file ni, kita ada dua jenis. Yang pertama, insert as attachment. Yang kedua ialah insert file printout. Dua benda ni berbeza, Okay, so saya cuba dulu masukkan insert as attachment. Okay, insert as attachment ni kita boleh masukkan apa-apa file. Okay, contohnya saya masukkan tak,
Okey. Okey, so ni komputer baru, so tak ada RPA dalam ni. Saya baru beli. So saya contoh saya masukkan apa-apa file eh. Saya masukkan file. Okey, ada file ni. Saya masukkan file jadual guru ni. Okey, open and saya masukkan. So nampak tak dia tengah berpusing-pusing ni? Ini dia masih tengah inserting lah. Okey, ini insert as attachment. So dia tak ada paparan apa benda yang dalam file ni. So satu hal pula nanti pentadbir nak kena klik, lepas tu download dulu baru boleh view. So leceh kan? So kita tak gunakan benda tu. So kita gunakan cara yang memudahkan pentadbir dan juga memudahkan guru nak refer balik dia punya RPH. Okay, so apa yang perlu dia buat ialah insert file print out. Okay, insert file print out. Okay, so contohnya, okay, untuk insert file print out ni dia boleh terima dua jenis file sahaja, iaitu Word dan juga PDF document. So macam mana kalau cikgu tu buat RPH dia sebelum ni gunakan Excel? So tak ada masalah juga, daripada Excel tu export saja, daripada Excel tu menjadikan print as PDF pun boleh, nanti dia boleh masukkan. So contoh saya masukkan ni satu file ni, so saya insert. So dia tengah berpusing-pusing ni, dia tengah inserting. Okay, so dia ada so dia ada paparan terus. So pentadbir boleh klik and then dia boleh terus nampak RPA cikgu. Okay, so dia convert cikgu punya PDF file tu, PDF file tu ke dalam sebagai gambar. Okay, contoh ini RPA cikgu. Kat bawah ni cikgu, so cikgu-cikgu tahu kan, kita mesti ada refleksi dalam kita punya RPH. So nak kena edit balik ke kita punya file? Tak perlu eh, just double click. Okay, double click dia akan keluar macam ni. So kita boleh tulis lah, contohnya 38/38 orang murid berjaya menguasai objektif pembelajaran yang dirancang. Okay, contohlah eh. Okay, so saya letak 38 sebab di SK tak mungkin ada ramai setiap murid, setiap kelasnya ada 38, 37 macam tu. So kita boleh tengoklah, ada dia punya refleksi. So lesson plan cikgu ada, refleksi ada. So kita dah memenuhi lah kriteria apa yang diperlukan dalam RPH kita. Okay, so apa yang lebihnya dalam kita gunakan ERP menggunakan Teams ni, contohnya di sebelah ni kita ada masukkan bukti, evidence, PBD. Contohnya hari tersebut kita ada buat latihan. So kita boleh just insert sahaja tepi ni. Kita boleh insert lagi satu file print out ke, file attachment ke, insert as attachment pun boleh. So kita tak hilang bila nak cari balik nanti, bila nak tengok PBD nanti. So contoh kita buat kita punya professional judgement daripada PDP murid, kita boleh take note kat sini. And apa yang seronoknya, kalau siapa-siapa yang menggunakan Surface ke, yang menggunakan komputer-komputer yang boleh yang touch screen, yang ada active stylus, okay, so dia boleh buat annotation dekat sini. Yang seronoknya dia boleh buat annotation lah. So komputer saya ni walaupun baru beli tak boleh nak touch screen, so saya boleh menulis lah menggunakan mouse sahaja, tapi tulisan tak secantik tu lah. Okay, tulis ni evident. Okay, evidence PBD. Okay, ini contoh lah apa yang kita nak letak. Dan pentadbir juga boleh buat annotation dalam ni. So dia ada komen ke, dia boleh komen menggunakan annotation and dia tulis ini. So advantage lah cikgu-cikgu yang menggunakan Surface tu. Okay, Microsoft Surface. Okay, so cikgu-cikgu yang berminat nak beli Microsoft Surface tu boleh contact cikgu Ahmad lah. So ada juga dalam bentuk kutu,
Boleh juga beli melalui pinjaman kerajaan, bolehlah. So seronok bila kita boleh annotate dalam kita punya nota-nota ni. Okay, so seterusnya kita boleh masukkan senarai-senarai yang lain lah. Okay, contoh kita sebagai pentadbir, okay, saya nak distribute ni page ni. Okay, saya nak page ni ada pada semua orang, maksudnya pada semua cikgu. Saya nak kena copy paste satu-satu ke dekat semua cikgu. Kalau ada 80 orang, memang lenguh lah tangan penyeras tu. So tak perlu So tak perlu nak copy paste satu-satu. Kita boleh distribute je page ni, okay, kepada cikgu-cikgu yang lain. Contohnya saya pergi dekat Ahad ni, saya klik pada Ahad ni, saya pergi dekat staff notebook, and then saya distribute page. Okay, ada jangan confuse Ada dua distribute page or distribute new section. Kalau distribute page ni, ini sebelah ni, di kolom ni ialah page. Di kolom sebelah kiri sekali ni ialah section. Okay, so contohnya saya nak distribute page ni, saya klik dekat ni. So saya distribute. So saya boleh distribute page ni. And then saya boleh individual distribution. So maksudnya saya boleh nak distribute satu persatu pun boleh. Group distribution pun boleh. So maksudnya the whole group, semua cikgu dapat. Ataupun cross notebook distribution. Contohnya kalau cikgu mengajar tahun 5, 3 kelas yang sama. So kita boleh distribute ke kelas-kelas yang lain. Okay, so kita boleh sekejap, saya dah tekan tak. Okay, saya boleh distribute, okay, group distribution. Okay, so saya boleh create group yang baru lah. So saya tick kat sini, nama group cikgu. Okay, contohnya cikgu BM lah. Okay, so saya save. Okay, so saya back balik. So saya klik dekat cikgu BM. So saya akan next. Okay, so dia akan masuk dekat section mana. So dia akan masuk dalam section RPH. And then kita distribute. Okay, so dia mengambil masa sedikit untuk distribute page. Okay, so so lebih laju internet, lebih lajulah. Okay, so sekarang done. So sekarang bila saya buka pada RPH cikgu apa, cikgu Fahana ni, dia pun ada juga. Sini dia ada RPH juga. Dia ada sama dengan yang saya masukkan dekat saya punya tadi. So dia tak perlu apa, dia tak perlu nak masukkan manually. So konsep ni lah yang saya gunakan untuk distribute kandungan buku RPH tersebut. Contohnya FPK, FPN, PPPPM, surat-surat berkeliling. Yang itu kan semua cikgu sama je. So apa yang saya buat untuk cikgu-cikgu, untuk cikgu-cikgu punya kandungan buku RPH, memang saya yang masukkan untuk semua cikgu. Tak sampai 5 minit dah siap semua sekali. Okay, so kita boleh juga manage balik notebook ni. Kalau kita nak padam section yang mana kita tak nak, ataupun kita nak tambah section yang baru. So ingat, kalau pentadbir buka add section dekat sini, so automatic semua cikgu akan dapat section yang baru. Okay, so sebagai cikgu, kalau cikgu-cikgu ada masalah mengenai nak faham apa benda staff notebook tu, cikgu just klik dekat professional development ni. Dia ada pautan kepada helpful OneNote education link, ada staff notebook toolbar guide, ataupun kita boleh juga masuk balik ke MEC. So kat sini kita boleh tengoklah, boleh dapatkan bantuan. Okay, so rasanya itu sahaja mengenai penerangan ERPH. Okey, terima kasih Cikgu Fazli. Kita ada beberapa soalan. Okey. Soalan yang pertama ialah, berapa lamakah masa yang diambil oleh SKTBI untuk melaksanakan ERPH dalam tim sini? Termasuklah okay, training dan sebagainya. Okey, to be honest, kami mula menggunakan pada tahun ni, pada tahun 2020.
baru mula, kita baru invest start, kita, bulan 12 kita buat keputusan kita menggunakan fully ERPH. Okay, so kita hanya perlukan 2 minggu untuk training sebelum sekolah buka. Itu sahaja. So saya sebagai pentadbir untuk create teams ni, memang saya tak perlukan 1 jam pun, setengah jam dah siap semua sekali template untuk satu sekolah. Itu sahaja. Oh, laju ya. Tak perlu. Yeah. Sebabnya tak, ya tak, mudah digunakan kan? Dia sangat-sangat mudah digunakan sebabnya cikgu-cikgu cikgu-cikgu yang berada di sekolah ni, dia memang dah ada RPH yang dia buat dalam Microsoft Word. Kadang apa yang dia ajar tahun lepas, RPH-nya masih boleh digunakan dengan sedikit sedikit modification lah. Dia hanya perlu modify balik apa yang dia buat dalam sebelum ni dalam Words. So and then dia tak perlu print, dia hanya perlu upload sahaja dalam Teams. Ya. Memang lagi efficient lah dari segi penggunaan kertas dan sebagainya. Yes, sangat-sangat menjimatkan. So yeah. ink pun beli tak habis-habis lagi sekarang ni. Okey, soalan kedua daripada Cikgu Muhammad Azrul. Jika cikgu berpindah, bagaimana untuk ambil semua data dalam ERPH tersebut untuk dimasukkan ke dalam tim sekolah baru? Okey, kita ada juga cikgu-cikgu yang berpindah. So for now masih belum ada cikgu yang berpindah ke sekolah yang baru yang menggunakan Teams. Macam saya cakap tadi, setiap apa yang kita upload, contohnya dekat sini dia ada satu file ni, so dia boleh download balik and then dia save. So sekolah baru kalau dia nak tunjukkan balik kepada pentadbir yang baru, dia boleh tunjukkan balik lah by folder. Dia tak hilang dalam ni. Dia okay. Boleh download balik. Alright. So maknanya boleh dipindahkan lah kalau perlu. Yes. Dia boleh dipindahkan jika perlu. So contoh kalau dia menggunakan platform yang lain, sebagai contoh dia menggunakan platform-platform ERPH yang lain, dia masih boleh menggunakan apa yang dia buat sebelum ni dan dia masukkan dalam platform ERPH yang lain lah. Dia perlu upload semula lah macam itu. Ya. Yeah. Mungkin kan sekolah baru mungkin ada keperluan baru kan tak? Yes. Semestinya benda yang kita buat di sekolah ini boleh dibawa 100% ke sekolah baru kan? Yes. Tapi kalau semua sekolah dah gunakan Teams ni, saya rasa sangat menarik. Kita boleh sharing lah. Sebab kita boleh distribute ni ke cross notebook. So kita boleh cross notebook yang baru. Alright, soalan seterusnya. Bolehkah cikgu kongsikan kebaikan penggunaan platform ini semasa PKP? Ada tak impact, ada tak beza kalau kata without the platform and with the platform semasa PKP yang itu? Okay, so ada bezanya. Kami ni agak beruntung sebab saya mula training pelajar-pelajar saya menggunakan Teams fully semua, 100% saya train. Kebetulan saya habis training semua murid saya pada bulan 2. Saya bermula bulan 1, daripada tahun 1 sehingga tahun 6 saya train budak murid-murid SK Taman Kedah ni. Bulan 2 saya habis training, tiba-tiba bulan 3, pertengahan bulan 3 tu kita PKP. So pelajar saya ni dah ada pengetahuan mengenai penggunaan Teams. So inilah yang membawa kejayaan kita orang untuk ke arah online learning yang berjaya. So setiap hari 65 hingga 75% murid SK Taman Bukit Edah ni menyertai kelas dalam talian. So tak ada hari yang kosong lah, tak ada hari yang cikgu-cikgu tunggu, tak ada yang datang. Oh okay, that is a very good pencapaian, sangat-sangat bagus. Yes. Memang orang kata timing tu memang bagus lah. Maknanya habis dia training PKP. Yes. Tak ada isu macam yang lain-lain. Tak dirancang sebab kami untuk jadual PDPC kita orang tak beri kebebasan macam cikgu pilih sendiri waktu mana nak buat. So kami ada sediakan jadual setiap hari satu subjek je. Contohnya hari Ahad bahasa Melayu, hari Senin bahasa Inggeris, hari Selasa matematik, macam tu. Kami dah tetapkan. So murid masuk setiap hari menggunakan link yang kita buat tu secara recurring lah. So kita buat meeting yang berulang-ulang setiap minggu.
Itu teknik-teknik yang ataupun tips-tips yang macam tu pun perlu dikongsikan dengan orang-orang yang lain tu. Sebab kadang-kadang ada yang nak buat tapi tak tahu cara. Kan? Jadi daripada memudahkan jadi melambatkan lagi. So dia tak perlu nak set setiap hari lah. Dia perlu set sekali sahaja and then dia akan berulang-ulang setiap hari. So parents dengan student ni pun tak pening nak masuk link yang mana hari ni, link yang mana. So dia klik satu link sahaja. And apa yang specialnya, bila kita set meeting ni, dia akan hantar reminder so kita rasa macam kita berada di syarikat korporat yang besar lah. Bila ada kelas, dia akan hantar 15 minit sebelum. Okey, ada kelas lagi 15 minit. Macam tu. Alright. Okey. Dengan penggunaan platform ini, ada tak masalah dari segi capaian your internet punya capability? Okey. Untuk internet macam saya cakap sebelum ni, untuk Teams, untuk masuk Teams ni dia perlukan internet. So dekat rumah kalau cikgu tak perlu sangat sebab bila di rumah waktu bekerja cikgu sehingga pukul 5 macam itulah. So selepas pukul 5 tu cikgu tak perlu masuk Teams ni pun tak apa. So kalau dia nak buat ERPH, dia tak perlukan talian internet pun tak apa. Dia hanya perlu masuk pada OneNote. Dia letak pada OneNote. So bila dia datang sekolah, dekat sekolah ada internet, once connected dia akan auto synchronize dan terus masuklah dalam Teams ni. Alright. Okay, cikgu Fazli, you have done quite a lot. Dekat blog cikgu ada ke tutorial kalau kata siapa-siapa cikgu-cikgu lain yang berminat nak explore penggunaan Teams ERPH ni? Kejap. Okay, kat sini saya ada pautan untuk step by step. Okay, ini dihasilkan sebenarnya oleh Encik Zuhilmi Okay, so bila buka pautan ni, bit.ly/erphmsteams. Okay, dalam ni ada step by step macam mana daripada zero cikgu nak buat, and cikgu boleh ikut step by step tersebut, tutorial tersebut sehinggalah berjaya. And kalau tak berjaya juga, nanti boleh contact saya lah dekat Facebook tadi saya ada paparkan. InsyaAllah saya akan bantu. So kalau negeri-negeri lain nak bantu jauh pun tak apa sebab kita boleh buat secara remotely lah. Alright, saya sangat teruja bila tahun ini baru-baru ni sekolah cikgu di orang kata dinobatkan sebagai satu-satunya sekolah, saya rasa seluruh dunia kot, yang 100% gurunya MIEE. Macam mana cikgu boleh pengaruh guru besar dan juga kawan-kawan yang lain itu untuk sama-sama meneroka Microsoft Teams dan juga platform Microsoft ni bersama-sama? Okey, sebenarnya ini bukan tahun pertama kami buat terus dapat 100%. Ini merupakan tahun kedua. Tahun lepas kami juga menghantar lebih kurang 38 nomination. Tetapi yang approve hanya 2, sebabnya kita belajar dari kegagalan lah. Apa kekurangan yang kita kurang daripada tahun lepas, apa yang kurang tahun lepas tu kita tambahkan. So advantage untuk tahun ni, bila kita mengajar dalam talian, dia tak sama dengan kelas fizikal tu. So maksudnya kita kena hack lesson plan kita tu, hack lesson plan yang bersesuaian dengan kehendak apa yang diperlukan untuk kita mengajar secara dalam talian. Itu yang lebihnya. So maksudnya semua guru termasuk pentadbir ada hack lesson plan dia sendiri. Itu yang lebihnya bila kita masukkan evidence, kita hack lesson plan menggunakan 21st CLD ni. So itu yang membuatkan kejayaan SKT Mogi Indah, semua 100% mendapat MIE expert. Saya pun banyak menjadi advocate dari segi penggunaan teknologi Microsoft dan juga Microsoft Teams especially lah. Salah satu daripada saya punya isu ialah untuk nak mempengaruhi especially pentadbir sekolah untuk melihat kebaikan teknologi ini secara keseluruhannya. How did you do it with your guru besar? Kejayaan ni semuanya datang utamanya daripada pentadbir lah. Tanpa sokongan pentadbir, apa yang saya buat mungkin tak akan berjaya. Okay,
So macam mana untuk mempengaruhi pentadbir ataupun mempengaruhi cikgu-cikgu yang lain? So kita kena tunjukkan betapa mudahnya bila kita menggunakan platform-platform ni. So kita kena tunjukkan apa kelebihan, kita perlu compare dengan cara yang tradisional. So kita tak perlu tunjukkan nak implement benda yang terlalu complicated. So kita tunjuk apa kelebihan, kat mana kita boleh mengurangkan kos, sebab bila melibatkan kos ni pentadbir suka, sebab bila dia dapat kurangkan kos, kos beli kertas, kos beli dawat printer. So kita cuba dari situ, and then kita tak boleh terus anggap satu-satu bila kita buat satu benda yang baru kita akan terus dapat 100% kejayaan. Itu agak mustahil sebenarnya. Okay, so daripada implementation tu kita boleh tengok kat mana kita kurang and then kita improve lah macam tu. So sebab untuk pentadbir, kita tak boleh nakkan satu platform tu berjaya dengan tempoh yang singkat. Dia perlukan masa sedikit, tapi alhamdulillah pentadbir-pentadbir di SK Tambun Kinau ni sangat supportive and dia sangat menyukai lah transformasi yang kita buat ni sekarang ni. Going forward, cikgu, now you have managed to use Teams ni untuk lebih kepada dari segi solusi ataupun inovasi pentadbiran. Yes. Untuk memudahkan guru dan sebagainya. Going forward, apa lagi you nampak kebaikan platform Teams ini untuk pembelajaran anak-anak? Okay, so sekarang ni kita sekarang dah di fasa kita nak kena embrace hybrid learning. So sebenarnya tempoh PKP baru ni dia sebenarnya blessing in disguise juga lah kan. Dia mempercepatkan implementation of technology dalam learning ni. So kami juga gunakan Teams ni di untuk kelas-kelas. So segala bahan memang didistribusikan ke dalam Teams tersebut lah. So bahan, latihan. So kita boleh ke arah blended learning tu dengan lebih pantas lah. Alright, throughout your experience lah dalam menggunakan teknologi ini as a whole, apa isu-isu ataupun cabaran-cabaran yang berat yang you hadapi? Isu-isu yang berat, so saya tahu sebelum ni pun sekolah saya pun ada masalah device. Okay, masalah device, tak cukup device. Kita bukan sekolah yang kaya mampu untuk buat satu nisbah satu punya device. Setiap murid ada satu device. So kita boleh juga buat rotation. Apa yang saya buat ialah buat rotation. Setiap kelas ada peluang untuk masuk mama komputer. Sebabnya bila kita announce kelas ni masuk mama komputer, dia orang akan excited sangat. Okay, so yang kedua, kita jangan rasa cikgu ni dia perlu expert semua benda sebenarnya. Okay, cikgu ni hanya sebagai pembuka ruang. Kalau nak ikutkan, saya ni tak adalah expert bab coding ataupun robotik. So kita buka peluang sahaja, buka peluang untuk student kita. And then percayalah, student kita ni dia akan menghargai peluang-peluang yang kita berikan tersebut. Jadi maknanya kalau kita tak ada skill pun jangan take a step back. Jangan takutlah sebab kita pun boleh belajar bersama-sama. So macam baru di Paris saya ada belajar mengenai Makecode Arcade. Student buat sendiri games. Okay, so walaupun tak expert, saya belajar dalam masa 1 jam lebih. Tapi bila balik ke sekolah, saya buka ruang untuk student. So akan ada student yang akan lebih advance daripada kita. So kita jangan rasa tercabarlah. Tercabar tu tak ada istilah tu lah. Sebenarnya kita boleh sama-sama belajar dengan student kita sebenarnya. Betul, sangat-sangat betul. Okay, itu saja soalan yang ada di Facebook buat setakat ini. Ada lagi your last words, apa yang you boleh nasihat ataupun advocate kepada kawan-kawan guru yang lain tentang penggunaan teknologi secara umumnya dan penggunaan Microsoft Teams ni secara khasnya. Okay, so memang ada kata-kata teknologi ni takkan menggantikan guru kan, tapi guru-guru yang menggunakan teknologi ni akan menggantikan guru-guru tersebut lah. Okay, so nak tak nak kita kena embrace lah penggunaan teknologi ni. And then student-student kita ni sebenarnya sangat sangat laju
menggunakan teknologi ni, dia lebih celik sebenarnya. Okay, so macam anak saya tu pun kadang lebih expert daripada bapaknya. Okay, so kita jangan takut untuk mencuba sesuatu yang baru. And then, so kita ada di seluruh Malaysia ni, saya tahu ada ramai sangat guru-guru, pakar yang tak lukik berkongsikan kepakaran. Dia menawarkan khidmat-khidmat perkongsian ni secara percuma pun ada. Okay, so kita boleh bertanyakan cikgu-cikgu ni, insyaAllah dia orang akan bantu. So jangan takut untuk mencuba sesuatu yang baru. Itulah. Okay, sebelum habis, kepada guru-guru yang ada Microsoft Educator Center, so boleh redeem code eh. Ada redeem code di sini, T-MFA22D C20. So boleh salin lah kat sini and then boleh redeem code. So sesi pada kali ni ada hadiah, hadiah daripada Microsoft. So jawapan paling pantas akan dapat hadiah. Boleh buka ke pautan tersebut eh, pautan di bawah ni, bit.ly/fazli-quiz. Okay, boleh menjawab soalan. Okay, itu sahaja rasanya. Okay, alright. Ya, terima kasih Cikgu Fazli di atas penerangan yang sangat-sangat terperinci. Dan saya juga berharap guru-guru yang sempat melihat live kita pada pagi ini akan teruja dan akan cuba meneroka menggunakan Teams untuk membina ERPH di sekolah masing-masing. Jadi, kita ucapkan tahniah kepada Cikgu Fazli sekali lagi, 100% MIEE this year, dan juga kita harap akan sentiasa contribute kepada komuniti pendidik di Malaysia ini, apa nama ni, inovasi-inovasi yang cikgu buat di sekolah bersama-sama dengan pentadbir dan juga bersama-sama murid. Alright, jadi bagi pihak Microsoft, kita mengucapkan ribuan terima kasih. Dan kita pada pagi ini sesi kita akan berhenti di sini. Untuk yang tak berkesempatan untuk mendengar sesi ini secara live, kita akan ada on demand. Hanya perlu pergi ke My Digital Fair punya website, register, login dan cari di dalam auditorium. Dalam auditorium itu akan ada tersenarai semua video-video yang telah kita rakam secara live untuk sesi Microsoft. Jadi pada pagi ini sekali lagi terima kasih Cikgu Fazli, all the best, dan kita berhenti di sini buat kali ini. Pada malam ini jangan lupa kita ada jemputan daripada United Kingdom, Tehas, yang akan bercerita tentang apa yang baru di Wakelet. Jadi Wakelet Community Malaysia, jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama dengan orang yang founder pun Wakelet, ya. Jadi something new yang boleh probably belajar pada malam ini. Ya, jadi I will see you again malam ini pada pukul 9 malam di Facebook Live My Digital Fair Maker untuk Microsoft. Right, jadi again thank you very much, Fazli.